KPM Tak masalahnya kenapa tak cakap awal. Kalau cakap awal boleh selesai awal. Tak benda boleh settle sebenarnya tau. Tapi kalau kau cakap lambat memang siap lambatlah. Tak apalah nanti aku kau baliklah. Hai. Dah tahu nak cepat kau bagi tahu lambat. Assalamualaikum Yow. warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum ustaz. Okey, nampak serabut ni. Mari kita ingat kepada Allah Taala dengan berzikir. Insya-Allah. سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله الله اكبر، سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله الله اكبر. Assalamualaikum. Apa khabar semua? Selamat datang ke slot menengah rendah bersama dengan saya, Lokman Hakim. Hari ini kita nak belajar tentang pendidikan Islam tingkatan 3 bersama dengan kita hari ini iaitu juru bahasa isyarat kita, Cikgu Azliana Mas Huri dari Sekolah Kebangsaan Pendidikan Khas Jalan Batu, Kuala Lumpur. Apa khabar, Cikgu? Alhamdulillah. Kita juga bersama dengan ustaz kita iaitu Ustaz Muhammad Amri Hussein dari Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Rincing Semenyih Selangor. Assalamualaikum ustaz, apa waalaikumsalam khabar? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Ini kali keberapa entah ustaz ya. Kita bersama <laughs> Dan hari ini juga ustaz macam biasalah kita ditemani oleh murid-murid yang lain boleh ke ustaz perkenalkan mereka kepada kami. Okey ya saya akan perkenalkanlah murid-murid yang ada bersama kita pada hari ini iaitu yang pertama kita ada Farah ya Nur Farah. Okay, Farah lambai sikit. Okey kita ada Nur Safarina. Safarina lambai sikit. Safarina Ain. Kemudian kita ada Nur Patricia apa Nurin Patricia lambai sikit Nurin Patricia. Hmm. Kemudian adik keempat yang terakhir kita Adam Zafran. Inilah yang bersama-sama kita. Okey. yang bersama-sama kita pada hari ini insya-Allah. Ah tiga bunga satu kumbang ustaz eh. Ya? ya betul lokman. Okey Adam betul. jangan risau sebab saya dengan ustaz ada okey. Jangan goyang eh. <laughs> okey ustaz ramai yang tertanya apa kaitan gimik kita sebentar tadi dengan pembelajaran kita hari ini. Okey gimik kita sebentar tadi berkaitan dengan seorang yang tidak tenang dalam hidup dia. Ya. Yeah berserabut, bermasalah. Masalah kewangan, masalah keluarga, masalah rumah tangga, masalah uh, masalah ekonomi, macam-macam ada masalah. Jadi untuk mencapai ketenangan itu, untuk mencapai ketenangan itu, kita kena apa, Luqman? Kita kena kembali kepada Allah, mengingati Allah. Yeah. Itu sebab kita zikir tadi dengan subhanallah. Sebut subhanallah pun kita dah tenang Betul. hati kita, insyaAllah. Okey ha, baik okay. jadi kita nak fokuskan kepada Qiyamul Lail betul ustaz ya? betul dan saya yakin right. ramai dah tak sabar untuk mulakan kelas kita hari ini jadi saya hulurkan kelas kepada ustaz silakan ustaz okey terima kasih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh salam lagi sekali insyaallah hari ini kita bersama-sama dengan uh, host kita Luqman Hakim dan murid kita yang berada di uh, online kita iaitu Nur Farah kita ada Farah kita ada Nurin kita ada Nurin kita ada Safarina dan kita ada Adam jadi hari ini kita bersama dengan Kia Mulai Pemangkin, kekuatan jiwa kita. Kita nak kuatkan jiwa kita, kita nak tenangkan jiwa kita ini, kita kena kembali kepada Allah dengan mengingati Allah Subhanahu SWT. Sebut dari Kia Mulai, kita ada kawan-kawan kita, sahabat-sahabat yang ada bersama-sama kita pada hari ini untuk membincangkan apa maksud Kia Mulai. Kita minta yang ada dalam Google Meet kita hari ini, untuk memberi maksud Qiyamul Lain, silakan. Jika ada. Okey, silakan Adam. Uh, kiamulai ini ialah amalan bangun malam untuk beribadah kepada Allah SWT seperti menunaikan solat tahajud dan membaca Al-Quran. Ya, sangat betul. Terima kasih, Adam. Lima bintang untuk Adam. Wah, lima, lima bintang. Lima bintang untuk Adam. Maksud Qiyamulai, bangun malam. Bangun malam. Bangun malam tu untuk apa? Bangun malam dia ada tujuan juga. Ada yang bangun malam hmm. nak buang air kecil pun ada. Ya. Ada yang bangun malam kerana sakit. Hmm. Tapi ini bangun malam kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita nak sebut apa? Iaitu maksud kemuliaan disebut pada apa ni, Adam tadi sebut ya kata amalan bangun malam untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala seperti menunaikan solat sunat tahajud dan juga membaca al-Quran. Dan uh, Kia Mulai ini juga selain daripada kita bangun malam itu untuk beribadat, kita juga berzikir dan kita tambah lagi dengan bacaan-bacaan ayat-ayat suci Al-Quran. Kita zikir tadi kita dah, uh, di awal tadi kita dah berzikir, Subhanallah, walhamdulillah, ولا إله itu menenangkan jiwa kita yeah. betul mana mm -hmm. okay. seterusnya kita lihat bangun malam ni kita bertahajud solat sunat tahajud apa itu solat sunat tahajud solat sunat tahajud iaitu solat dua rakaat bangun malam itu dengan niat Ya, dengan niat sahaja aku surat sunat tahajud dua rekaat kerana Allah subhanahu wa ta'ala. Dan hukumnya, dia ada hukum je dan ada dalil. Hmm. Yang mengatakan, yang yang nak menunjukkan bahawa uh, amalan siamul ini sangat-sangat dituntut ya, ya dalam uh, kepada seseorang Muslim itu. Yang kita ada murid kita ni yang nak, nak ceritakan tentang hukum dan juga hmm. dalil itu. Ha, okay. Silakan. Ha, okay, silakan Farah. Silakan Farah. Uh, hukum untuk kiam mulai ni sunat. Uh, lepas tu kita ada dalil uh, nakli untuk kiam mulai. Allah Subhanahu Taala berfirman, "Wa min al-laili fatahajad bihi nafilatan laka asa an yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda." Maksudnya, dan daripada sebahagian malam, bertahajudlah kamu sebagai solat tambahan bagimu. Semoga Tuhanmu kamu di tempat yang terpuji. Okay, terima hmm, kasih banyak-banyak Farah. Terbaik Farah. Berapa bintang Satu hingga sepuluh dapat sembilan 9.9? sembilan. Sembilan sembilan? Daripada hmm. satu skala sepuluh yeah. Allahu Akbar. Terbaik. Terbaik Farah. Dengan bacaannya, dengan makhrajnya yang baik. Hukumnya adalah sunat. Eh? Hukumnya adalah sunat. Kia mulai bangun malam ini, hukumnya adalah sunat. Sunat hmm. yang sangat-sangat dituntut dah dituntut untuk kita bangun malam untuk kita ya. beribadah kepada Allah. Kita nak mohon apa-apa doa kepada Allah Subhanahuwataala kita bangunlah sepertiga malam itu untuk kita tunaikan hajat kita, untuk kita berzikir kepada Allah, untuk kita membaca al-Quran pada malam yang pada malam sepertiga malam itu. Ya. Itu adalah sunat hukum dia. Dan ayatnya sebagaimana Farah baca tadi, waminal lail wa min al-lail fatahajjad bih nafilatan asa an yab'atsak rabbuk maqaman dan daripada sebahagian malam wa min al-lail sebahagian malam itu bertahajudlah kamu bertahajudlah kamu sebagai solat tambahan bagimu semoga tuhanmu menempat kamu di tempat yang terpuji ini adalah dalil sebagaimana yang dibacakan oleh Farah tadi dan bacaan dia sangat sangat Betul. baik. Okey. Ah uh, itu adalah antara dalil dan juga uh, hukum tadi kita perlu hukum itu sunat mm -hmm. maka kita berlumba-lumbullah untuk melaksanakan kebaikan. Apa itu tahajud? Tahajud adalah solat solat malam dan diikuti dengan solat hajat, diikuti dengan solat uh, taubat, diikuti dengan ditutup dengan solat witir. Itulah antara perkara-perkara yang dituntut untuk kita menunaikan kiyamulail mm. untuk kita program kiyamulail sama ada kita buat sendiri di rumah ataupun ada program-program yang diaturkan di sekolah yeah. maka itulah yang terbaik bagi kita untuk mendekatkan mm. diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jika ada orang tanya ya kata orang tanya apakah maksud kiyamulail sebagaimana Zafran sebut tadi kiyamulail mm. ialah bangun malam untuk beribadah kepada Allah untuk kita ber, apa ni berdoa kepada Allah agar hidup kita ni diberi keberkatan, tenang dan juga berjaya dunia dan akhirat. Ya yeah. ha, gitu. Kan? Baik. Okay. Jadi bangun solat tahajud kalau ada masalah ustaz ya. Ya yeah, betul. Cuma ustaz kalau hmm. orang tanya ustaz ha -ha. boleh ke buat lebih? Contoh dia banyak masalah dia buat empat rakaat. Boleh ke ustaz? Ya yeah, sangat-sangat dituntut. Dia buat lebih itu adalah lebih baik. Ibadah hmm. kepada Allah ni yeah. buat yang terbaik yang hmm. kita mampu kita buat, buat yang lebih solat sunat tahajud iaitu solat sunat hajat Betul. solat sunat taubat solat sunat tasbih oh uh, satu lagi solat sunat tasbih yang mana solat sunat tasbih ini ialah Tiga ratus kali tasbih dalam solat sunat kita. Tiga ratus. Ya, tiga ratus kali tasbih boleh buat dengan dua kaan <laughs> yeah. dan boleh dengan buat dengan empat kaan dengan dua salam. Hmm. Itulah antara tambahan-tambahan dia. Yeah. Yang wajib kita dah buat yang hmm. yang, yang apa ni yang rukun tu. Betul. Ataupun yang waktu yang fardu tu kita dah buat. Yeah. Ini adalah tambahan kita. Ya, tambahan ini insya-allahlah Allah, Allah hmm. ganjarkan pahala yang berpanjangan dan itulah bekalan kita di akhirat kelak. Ya, yeah. ha, baik. Kita Jadi kalau ada masalah bangun tahajud, kita hiasi dengan baca Quran, solat sunat tahajud. Okey, bagaimana setakat ni murid-murid dalam talian faham tak apa yang telah diterangkan oleh ustaz kita? Ada soalan tak nak tanya? Hu, semua senyum semua usaz. senyum tu. <laughs> Okey, baik ustaz. Sekarang kita nak berehat seketika. Jangan ke mana-mana, teruskan bersama dengan kami pastinya dalam slot Menengah Rendah. KPM. Astaghfirullah. Inna Allah. Astaghfirullah. Inna Allah. Kana Jadi antara amalan yang boleh kita buat ketika kita ialah zikir. Tapi persoalannya adakah amalan-amalan lain yang boleh kita buat ketika kiamulail? Jangan pening-pening, jom kita tanya kepada ustaz kita iaitu Ustaz Amri, apakah amalan-amalan lain yang boleh kita buat ketika kiamulail? Okey ustaz. Okay. Apa antaranya ustaz? Amalan lain ustaz yang boleh kita buat? Okey, selain daripada zikir. Mm -hmm. Zikir tadi luqwan berzikirnya dengan menusuk di kalbu. Ya. Yeah. Sebab zikir kita tu mm -hmm. kita kena Betul-betul ikhlas mm -mm. kerana Allah Subhanahu Taala. Selain zikir, mm -mm. kita bangun malam ini kita kena solat sunat yang dianjurkan dalam agama itu sendiri. Antara solat sunat yang paling utama semasa kita kian mulai ialah solat sunat tahajud nama dia. Mm. Yeah, solat sunat tahajud yang mana solat sunat yang kita kerjakan sebanyak dua rekaan dengan niat sahaja aku solat sunat tahajud dua rekaan solat sunat tahajud di rakaat ini billahi taala. Jadi antara amalan ya solat sunat tahajud ini adalah yang paling utama selepas zikir tadi dan selain daripada amalan-amalan zikir tahajud kita juga ada bacaan al-Quran. Yeah. Itu dianjurkan dalam agama kita lah. Zikir, istighfar, membaca al-Quran dan doa. Doa yang sangat-sangat kita Dambakan agar doa kita dimakbulkan oleh Allah. Doa yang mudah, asas. Mm -hmm. Tak ingat dalam bahasa Arab, kita doa dalam bahasa Melayu. Bahasa Arab yang mudah, Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Doa yang paling mudah, yeah. paling asas yang mudah kita hafal. Mm -hmm. Yang lain boleh kita doakan dengan bahasa Melayu dengan bahasa yang mudah kita faham supaya lebih menusuk, lebih Uh, lebih yakin dalam diri kita, lebih yakin dengan Allah Allah akan memakbulkan doa kita dan disudahi dengan solat sunat witir dengan solat dengan dua rekaan jadi semua ini adalah amalan-amalan kiamulai -amalan yang patut kita laksanakan semasa kiamulai kita dan kita lihat kita nak tengok uh, anak murid kita yang ada dalam uh, Google Meet kita hmm. nak tanyalah agak apakah amalan yang terbaik untuk kita kiamulai. Silakan. Ya. Ada tak? Amalan-amalan uh -uh. kita yang kita... Okey, silakan, Safarina. Okay, apa dia amalan yang kita kena laksanakan semasa kiamulai? Uh, buat salat tahajud, salat senang dengan lain-lain. Salat kasih, salat hajat dengan salat taubat. Okey, salat salat tahajud tu macam mana niatnya? Isali sunatan tahajud, isali sunatan tahajud di. Rakaat ini lillahi ta'ala. Berapa rakaat? Dua rakaat. Dua rakaat. Alhamdulillah. Terbaik. So, terbaik. Skala satu sepuluh dapat 9.9. 9.9. Oh, tinggi itu. Oh, tinggi itu, Ustaz. Oh, Bukan senang nak dapat. Terbaiklah, Ustaz <laughs> <laughs> Itu yeah. antara amalan-amalan yang kita kena laksanakan. Yeah. Yang dianjurkan dalam agama kita untuk laksanakan semasa kita kiamulail. Katalah kita tak mampu, tak mampu nak bangun, tak mampu nak bangun Kur 3 pagi, 4 pagi, hmm. bangun dah sebelum subuh. 20 minit sebelum subuh, setengah jam sebelum Boleh juga Laksan Ustaz? Boleh. Ha. Okay. Laksanakan solat sunat tahajud, doakan hmm. zikir sikit, doa kepada Allah, masuk subuh, solat subuh. Itu amalan-amalan yang dianjurkan. Untuk kita menenangkan diri kita, untuk kita tambahkan amal kita, untuk kita berhadapan dengan Allah di akhirat kala. Seterusnya kita zikir, istighfar, membaca Quran dan doa dan sudahi dengan solat sunat witir. Seterusnya kita lihat apa lagi amalan-amalan lain. Apa yang dilaksanakan oleh Rasulullah ketika dia ketika baginda nak kiamulai. lain. Mm Antaranya baginda kiamul baginda akan bersiwak, siwak. Okey. Siwak menggunakan kayu siwat mm -hmm. kemudian selain daripada itu baginda mendongak ke langit memohon doa kepada Allah Subhanahu wa taala itu antara amalan-amalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika baginda kiamulail rasa dalam dalam Murid-murid uh, kita yang ada dalam ni uh, nak apa ni nak menjawab tentang perkara yang dilaksanakan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam sebelum baginda kiam uh, online silakan jika ada okey siapa nak bantu ustaz uh, okey silakan nurin nurin Batrisha. silakan nurin uh, antara amalan rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum kiamulah termasuklah bersiwak uh, dan memandang langit sambil membaca Bismillahirrahmanirrahim Inna fi khalaqis wal ard wa tilafil laili wan nahari la ayatin li yang bermaksud sesungguhnya pada kejadian langit dan bumi dan pada pertukaran malam dan siang ada tanda-tanda kekuasaan Allah bagi orang yang berakal. Alhamdulillah jawapan yang sangat baik. Ya, kalau satu sepuluh tu markah dia sampai satu sepuluh markah. Yeah. Sekarang lima bintang untuk Nurin. Terbaik lima bintang. Nurin. Bacaannya baik, cuma satu yeah. tempat dia. Hmm. Satu tempat. Inna fi khulqis sama. Lam tu matikan Nurin eh. Hmm. Ha, betul kan nanti. Yeah. Inna fi khulqis sama wal tibal ar. Waktila fi layli wal nahar. La ayati. La ayati tu dua harakat la ayatil la ayatil li ulil albab hujungnya matikan huruf ba dia akan jadi qalqalah kubra terima kasih nurin bacaannya sangat baik itulah amalan nak tanya nurin lagi ha, nurin lagi sekali nurin apa maksud siwak nurin ha silakan nurin uh, siwak menurut bahasa ialah menggosok dan uh, uh, dia untuk ber membersih gigi uh, dan sekira sekitarnya. Hmm, -mm, terima kasih Nurin. Yeah. Ya, jawapan yang sangat baik. Lima bintang lagi untuk Nurin. Terbaik. Ya, terbaik Nurin. Okay siwak ni Rasulullah bersiwak dulu... membersihkan gigi dan khasiatnya, kelebihannya kita bersiwak ni dia membersihkan gigi satulah. Mm -hmm. Satu lagi dia akan mem, apa ni? Uh, bau mulut itu menghilangkan bau mulut seseorang ya. insyaallah. Jadi kita gunakan, kita amalkan apa yang telah diamalkan ataupun apa yang telah dilaksanakan, dilakukan, diamalkan oleh Rasulullah baginda sallallahu alaihi wasallam ini ketika baginda bangun untuk kia mulail. Jadi inna fi khalqis sama wa tiwal ar. Inna fi khalqis sama wa tiwal ar. Itu doa Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau boleh hafal doanya hafal lah supaya nanti kita bangun itu kita laksanakan Betul. apa yang disuruh yang diperintahkan oleh Allah hmm. yang disampaikan oleh Nabi SAW. Sallallahu, alaihi sallallahu, alaihi sallallahu alaihi wasallam man ya silakan sallallahu. man cuba baca doa lagi sekali dengan suara man ya. silakan, silakan ya, okay. jom sama-sama kita tadah tangan okey dah tangan insyaallah inna fi khalqis samawati wal ardh واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب Alhamdulillah itu adalah bacaan yang betul, sangat Ustaz, ya? baik betul. Luqman. Ada ganjaran tu saya. Ganjaran lima bintang ganjaran. Lima bintang. Lima bintang, bintang. bintang ganjaran. Okay, okay, saya pun nak juga jangan marah ya. Murid-murid dalam talian. <laughs> Jadi maksud dia mm dengan maksudnya sesungguhnya pada kejadian langit dan bumi dan pada pertukaran malam dan siang, ada tanda-tanda yakni kekuasaan Allah bagi orang yang berakal. Jadi dengan doa ini, kita amalkan doa ini, kita hafal dengan doa ini, kita mulakan dengan selawat puji-pujian dulu lah hmm. pada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala <tuh> asyrafil was anbiya'i wa mursalin, hmm. sayidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam barulah kita baca doa ni yang diamalkan yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. sallallahu alaihi wasallam. Okey ustaz, okay. apakah rumusan ringkas untuk segmen kita kali ini? Okay, rumusan ringkas untuk segmen kita kali ini. Yang pertamanya kita niatkan dalam hati kita tu untuk bangun malam. Bangun malam, kiamulail. Sebab Nabi kata apa? Dengan niat kita bangun malam itu, pahala sudah ada sudah diganjarkan kepada orang yang berniat ya. walaupun dia tidak bangun katalah dia terbabas tidur uh -uh. dia sampai ke pukul selepas pada subuh ya. subuh baru bangun maka pahala itu diberi ganjar, diganjarkan oleh Allah Subhanahu wa taala atas niat dia nak bangun dan dia akan jadi satu sedekah kepada seorang yang tua. Siapa siapa yang tak nak Betul, dengan Ustaz. ganjaran itu mm -mm. dengan hanya dengan niat. Yeah. Ya. Ya, dan mm -mm. satu hadis disebut innamal a'malu binniat wa innamal likum ri'immanawa. Sungguhnya innamal al a'malu niat sungguhnya amal-amal itu adalah dengan niat. Jadi kita niat, niat nak Betul, bangun kita nak solat hajat mm -hmm. tahajud niat nak bangun Kia mulai mm -hmm. itu pun kita kena niat untuk kita bangun malam insya-Allah mudah-mudahan. Ya. Nah, Tapi Ustaz usaha. kena ada usaha juga kan? Ya, betul. Jangan niat saja ya, je. Ya betul. <laughs> Kamu tak tahajud ke Adam Dah niat dah katanya. <laughs> Okey ustaz, jadi itulah ya. antara amalan-amalan lain yang boleh kita lakukan selain kita zikir tadi ustaz ya, kan? Betul. Kita boleh bangun bertahajud. Jadi biasakan dengan tahajud jangan terkejut je. Eh, ustaz? Ya ustaz. Pukul 3 terkejut tidur balik. Jadi rugi kalau kita tak bangun dan paling kurang kita solat sunat 2 rakaat. Okey ustaz, kita nak berehat seketika. Boleh ke ustaz? Boleh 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 boleh. Baik. Jangan ke mana-mana, teruskan bersama dengan kami pastinya dalam slot menengah rendah. Jumpa selepas ini. TV KPM Kalau kita bangun kiam mulai pukul 2 pagi, pukul 3 pagi, ada ke kelebihannya? Ramai orang tanya kan, bukan senang nak bangun pukul 2 pagi, pukul 3 pagi. Lepas tu kalau kita bangun, kita buat solat tahajud, kita zikir kepada Allah, ada ke kelebihan? Kalau ada kita nak buat juga betul tak? Jadi jom kita dengarkan jawapannya apakah kelebihan kita bangun Qiyamul Siapa lagi kalau bukan ustaz kita iaitu Ustaz Muhammad Amri Mat Hussein dari Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Rincing Semenyih Selangor. Okey ustaz, hari ini kan bila kita sebut tentang tahajud, ramai orang nak bangun tahajud ustaz. Tapi sebelum tu kita nak dengarkan juga ustaz kelebihan-kelebihannya ustaz. Silakan. Okey, terima kasih Luqman Hakim, host kita pada hari ini ini antara kelebihan-kelebihan Kiamun lain yang kelebihan. Kalau kita lihat kalau bangun pagi itu pun mm -mm. dah ada kelebihan. Umpama kita nak berjalan jauh. Ya. Yeah. Dari Semenyih nak datang ke sini kita bangun awal pagi pukul 5 pagi Kita tak ada. Betul? Lapang Lapan. Lapan. Ustaz eh. Cepat sampai. Betul. Kita tak stres, mm -mm. tak seram mm jam. -mm. Samalah juga dengan kita bangun malam ini. Mm -mm. Bangun malam ni kita merintih, kita berdoa, kita kita berdoa membaca Quran kita niat kerana Allah Subhanahu Wa Taala nescaya banyak kelebihannya ya. antaranya kita berdoa kepada Allah antara kelebihan kita bangun malam ini kita berdoa doa kita dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ini di antara masa yang mana doa kita ni tanpa hijab sampai kepada Allah dan Allah akan makbulkan doa bergantung pada niat kita niat kita ikhlas kerana Allah kita akan dapat doa kita dimakbulkan oleh Allah. Apa doa kita doa kepada Allah? Kita doa yang pertama hidup kita ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Doa kepada ibu bapa kita, doa kepada masyarakat kita, negara kita, pemimpin kita. Kita doa kepada Allah Subhanahu wa taala agar semuanya diberi keberkatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nescaya kita bangun untuk kiamul lain ini, doa kita akan dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Seterusnya, kelebihan kiamul lain ini antaranya ialah yang keduanya menjadi hamba kita bersyukur. Bersyukur tu apa? Bersyukur tu kita bersyukur dengan nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Apa cara kita bersyukur kepada Allah? kita beri nikmat Allah kita gunakan nikmat Allah itu ke jalan yang baik dengan cara kita mengucapkan dengan lafaz kita sebutkan alhamdulillah yeah. syukur kepada Allah kita melaksanakan kebaikan mm -hmm. kita melaksanakan amalan itu tanda kita syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kalau kita bersyukur rahmat yeah. kita akan diberi ditambahkan lagi ayatnya la in syakartum betul silakan silakan la in syakartum la azidannakum hmm. betul ke ustaz betul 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 hmm wala in kafartum inna azabi lashadid. Sekiranya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah akan tambahkan lagi nikmat. Allah akan tambahkan lagi kelebihan keberkatan kepada ya. kita. Dan kalau kita kufur, ingat, kalau kita kufur kita akan diberi azab yang pedih oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan seterusnya yang ketiganya, kita mendapat kemuliaan dan tempat yang terpuji di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nak terpuji berada di sisi Allah. Allah puji kita berada di sisi. Allahu akbar. Itu adalah antara yang terbaik. Sedangkan di dunia ini kita berada di sisi orang-orang yang besar. Yeah. Berada di sisi pemimpin itu pun dah menjadi kebanggaan. Betul Aku ustaz. Apatah lagi kita mendapat di sisi duduk di sisi Allah Subhanahu wa taala. Yang keempatnya agak-agak apa mana? Yang keempat memberi ketenangan kepada jiwa untuk lebih khusyuk beribadah kepada Allah. Betul, awal-awal tadi duk serabu yeah. semua kita berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dia akan memberi ketenangan jiwa kita untuk kita beribadah kepada Allah. Ibadah ni tidak semestinya kita a uh, solat, puasa, ibadah, itu dipanggil ibadah umum. Kita mm -mm. juga ada ibadah ibadah khusus. Yeah. Ni dia ada kita juga ada ibadah umum. Solat ibadah khusus, kita uh, kita ada ibadah umum kita berjual beli kita bermuamalah kita bersembang dengan kawan-kawan mm -hmm. kalau niat kerana Allah itu juga dikira sebagai ibadah belajar ustaz belajar, belajar pun ibadah kepada ibadah Allah juga. Subhanahu Wa Taala mm -hmm. itu merupakan kewajipan eh ya, kewajipan untuk kita belajar mm -hmm. ya ada satu hadis mm -hmm. talabul ilmu fardhatun ala kulli muslim wa muslimah belajar itu wajib ke atas muslim dan juga muslimah jadi itu memberi ketenangan kepada kita untuk belajar, untuk beramalah itu akan memberi ketenangan kepada diri kita untuk beribadah kepada Allah. Dan yang terakhirnya untuk kelebihan kiamul lain ini ialah beroleh balasan syurga di akhirat kelak. Itulah yang kita nak. Yang kita nak. Betul. Itu yang kita dambakan dalam hidup kita. Kita kaya di dunia. Kita hebat di dunia. Tapi kalau tidak hebat di akhirat, mungkin tidak ada gunanya bagi kita sebagai seorang muslim. Ya. Ha, okay. Jadi kita nak tengok pada anak-anak kita ataupun murid-murid kita yang ada dalam uh, bersama-sama kita pada hari ini. Kita nak tengok siapa yang boleh agak-agaknya katakan uh, kelebihan Kimun line ni. Agak-agaknya siapa? Mm hmm. Okay. boleh boleh jelaskan tentang kelebihan Kimun line ni. Macam ada nak jawab je ustaz. Ha, macam ada nak jawab ni siapa <laughs> nak jawab ni? Ha, kelebihan Okey, siapa yang nak bantu ha. ustaz? Okey, siapa kelebihan nak bantu? Kelebihan pertama. Ha, kelebihan pertama. Mm -hmm. Okey, okay, Adam. Adam dah betul macam kali -hmm. Adam. Silakan Adam. Adam dengan macam K-pop tu. Ha. Ha. <laughs> yang pertama, doa dapat dimakbulkan oleh Allah Subhanahu SWT. Doa dimakbulkan yeah. oleh Allah SWT. Lima bintang. Lima bintang. Lima bintang Terbaik. untuk Adam. Terbaik, Adam. Doa yang dimakbulkan oleh Allah. Adam nak tanya, doa yang paling mudah Adam ingatlah. Yang Adam hmm. hafal. Ha. Uh, ha. Rabbana Allahumma na. fta alaina hit fataka wanshur alaina min khaza ini rahmatika ya arrahman rahimi Masya, Allah. Masya Allah. Kalau saya Adam doa makan Itu yang paling saya ingat <laughs> Allahumma barik lana fima razaqna wa kina azabanna Alhamdulillah terbaik Adam Lima bintang Lima bintang Adam. terbaik Adam Doa <laughs> <laughs> no, yang dibaca setiap hari apabila kita nak mulakan belajar Terima kasih Adam yeah itu antara kelebihan yang utama. Kita lihat kawan-kawan kita yang lain. Mm ha -hmm. nak jawab kelebihan yang kedua dan seterusnya. Okay. Silakan. Yang kedua siapa ha, yang, yang, yang nak bantu ustaz? Ha. Okey. Okey silakan. Ha okey Safarina silakan Safarina. Menjadi hamba yang bersyukur. Hmm. Menjadi hamba yang bersyukur. Bersyukur tu dengan apa? Kalau kita bersyukur kepada Allah kita kena buat apa Safarina? Heem. Mm -mm. Ucapkan Alhamdulillah Saya rasa cukup syukur dengan apa yang ada Alhamdulillah Masya Allah. Jawapannya mantap Betul. Dengan lafaznya hmm. Alhamdulillah Kau bersyukur dengan apa yang ada Betul, Betul. Lah? Terima dengan apa yang ada hmm. Allah bagi begitu rupa kita Allah bagi itu kehidupan kita hmm. Kita terima apa yang ada Terima kasih Saparina. Lima bintang juga Lima Zabarina. bintang juga Masya Allah Masya Allah, Masya Allah. Okay, seterusnya Siapa lagi? Ya silakan Okey, yang ketiga Ustaz. Yang sahaja. ketiga. Ah, Okey, Farah. Silakan Farah. Mendapat kemuliaan dan tempat yang terpuji di sisi Allah Subhanahu SWT. Hmm. Ya, betul. Mendapat kepujian dan berada di sisi Allah Subhanahu SWT. Agak-agaknya Safarina nak tak berada di sisi Allah? Hmm. Mestilah. Ha. Nah. Oh, mestilah. Tentulah nak kan berada di sisi Allah Subhanahu SWT. Yeah. Terima kasih Safarina. Dan seterusnya, Ha, siapa lagi? Nak bantu kita. Ha, Okey, silakan Nurin Batrisyia. Silakan Nurin. Memberi ketenangan kepada jiwa untuk lebih khusyuk beribadah kepada Allah Subhanahu Bagus Nurin. Lima bintang juga untuk Nurin. Memberi Bahannya. ketenangan kepada jiwa untuk lebih khusyuk beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Lebih khusyuk. Betul. Lebih khusyuk ni tenang jiwa kita. Kalau kita kalau kita apa ni kalau kita beribadah tak tenang, tak dia panggil tak ada tiada roh betul untuk beribadah kepada mm. Allah Subhanahu Wa Taala. Antara kelebihan yang kelima. Kita minta host kita. Boleh Ustaz. Okey. Yang kelima, hmm. bila kita sering kiamul lain, kita akan dapat pastinya balasan syurga di akhirat kelak. Ya, betul. Sononya kita dapat syurga kan? Dapat syurga. Itu matlamat hidup kita yang utama. Ya. Kerjalah apa sekalipun. Banyak harta apa hmm. banyak sebanyak mana sekalipun, nama yang terpahat di mana-mana pun kita nak berada di sisi Allah dan mendapat syurga Allah Subhanahu Taala. Lagak syurga yang paling kita nak apa? Eh? Syurga Firdaus Fida, sahaja. Firdaus tentulah syurga Firdaus. Insya Allah mudah-mudahan doa kita Amin. supaya kita berada di dalam syurga Allah Subhanahu Wataala. Betul, Ustaz. Itulah antara kelebihan, kelebihan yang yeah. kita dapat daripada uh, daripada. Uh, kita berkiamun itu. Betul. Dengan ketenangan kita yang ada, kita berzikir kepada Allah. saya cuba zikir awal sikit awal tu. subhanallah. Okey, cuba kan? Yang subhanallah, sama Allah. alhamdulillah, Allahu Akbar. Jom sama-sama, murid-murid. Ha, jom sama-sama. Boleh -sama. Ustaz, ya? Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah. Allahu akbar subhana Allah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar tu antaranya ya ha. dan juga doa kita dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala cuma yang ustaz bila hmm. sebut bab doa ni kan hmm. tadi ustaz ada sebut ialah doa ni ada orang dia boleh bahasa Arab ustaz hmm. kan tapi ada orang mungkin dia bahasa Arab kurang sikit. Okay, ya. Tapi dia doa dalam bahasa Melayu. Jadi adakah doa dia tu ustaz masih lagi diterima oleh Allah? Doa, doa ni kita memohon kepada hmm. Allah Subhanahuwataala. Doa ni dia tidak tetap bahasa apa yang kita nak doakan kepada Allah. Kita nak minta kepada Allah. Yeah. Kalau kita berbangsa Cina, boleh dengan bahasa Cina. Boleh ustaz. Kalau ya? kita bangsa India, kita boleh dengan bahasa Tamil. Hmm. Kalau kita bangsa Melayu boleh dengan bahasa Melayu Bahasa Arab dengan bahasa Arab, doa sebab Nabi itu berbangsa Quraisy bangsa Arab. Mm -hmm. Jadi kita doa ikut Sunnah Rasulullah dengan bahasa Arab itu lebih afdalah. Betul. Jika hafal, jika hafal. Yeah. Doa yang mudah-mudah kita hafal. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina Nak hmm. masuk tandas, kita doa, Allahumma inna na'udzu bika min al-khubuthi wal Nak makan, kita doa, Allahumma barik lana fima razaqta dalam bahasa Arab. Tapi kalau tak ingat bahasa Arab, boleh juga bahasa Melayu. Yeah. Ya Allah ampunkanlah dosaku. Hmm. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidina hmm. warhamhum kama Dalam bahasa Arab boleh. Dalam bahasa Melayu ya Allah ampunkanlah dosaku. Dosa kedua ibu bapa, ibu bapaku, dosa guru-guruku, dosa ahli keluargaku, dosa uh, penduduk taman, dosa uh, kawan-kawanku. Boleh dalam bahasa Melayu pun hmm. boleh. Dan apa bahasa sekalipun Allah akan terima doa kita asalkan doa kita itu niat ikhlas ditujukan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebagaimana yang kita sebutkan tadi innamal a'malu binniyyah wa innamal likumri imanan wa niat kita tu niat kita tu ikhlas kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya baik jadi apa pun doa yang kita minta kepada Allah dalam apa jua bahasa no problem. Ya, Allah betul faham ya. apa yang kita minta. Cuma yang ustaz bila hmm. kita belajar tentang qiamul lail ni kan mungkin ustaz boleh kongsikan kepada kami ni kisah-kisah sahabat ataupun Rasulullah yang bangun qiamullail. Ada yang kata sampai bengkak kaki dan sebagainya. Betul ke ustaz? Ya, betul betul sangat-sangat betul, Luqman. Ya, Rasulullah sampai bengkak kaki bangun untuk qiamullail. Kita ni sebagai manusia biasa, sebagai apa ni? Sebagai umat Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita kena ikut sunnah. Kita kena ikut apa yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi beristighfar lebih daripada ada hadis mengatakan 70 90 100 kali. Banyak kali Nabi beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala memohon ampun kepada Allah, apatah lagi kita manusia biasa ini kita kena mohon ampun kepada Allah. Lebih-lebih lagi kita ni manusia biasa. Betul. Ada salah dan silap. Mm -mm. Sedangkan Rasulullah itu bersifat maksum. Betul. Yang tiada dosa mm -mm. dan tiada kesalahan baginya. Betul. Ya, terlaku. Betul. Jadi hari ini kalaulah nabi dah 70 kali istighfar sehari ustaz ya? ya. Sedangkan nabi ni maksum tak ada dosa, apatah lagi kita ni memang hari-hari terdedah kepada perbuatan dosa. Okey ustaz. Apakah rumusan untuk segmen kita kali ini iaitu kelebihan qiamul ustaz? Okey, nak rumuskan ya, kelebihan antara kelebihan qiamul lail ni. Yang pertama sekali jiwa kita ni akan jadi tenang betul dengan kita bangun malam kita berdoa kita berzikir mm -hmm. kita membaca al-Quran kita beristighfar kita melaksanakan solat sunat tahajud solat sunat taubat solat sunat tasbih kita jiwa kita akan jadi tenang Allah ampunkan dosa kita mudah-mudahan. Minta doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan seterusnya kita mendidik jiwa kita ini jiwa hamba. Kita ingat bahawa kita ini hamba kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tak ada kelebihan apa-apa pun kita manusia biasa ni. Cuma kita bermohon kepada Allah kita ini hamba Allah dan kita mohon kepada Allah agar Allah ditempatkan tempatkan kita ini ke dalam syurga Allah yang paling utama ditempatkan ke dalam syurga Allah. Okey, baik. Jadi itu antara kelebihan Qiyamul Lail yang kita akan dapat jikalau kita dirikan. Okey, bagaimana murid-murid dalam talian kita setakat ini faham tak? Kau ada yang keliru nak tanya kepada Ustaz untuk pastikan jawapan yang lebih betul? Adam, okey Adam? Eh? Mantap Adam. Adam senyum manis. Lah. Safarina okey? Eh? Tunjuk sikit terbaik? Mantap. Yang kedua, Nurin. Oh, Nurin steady, slow dia angkat dan yang keempat Farah. Farah okey ya? Okey. Menunjukkan semua murid kita ustaz faham. Jadi kalau faham kita nak berehat seketika. Boleh ke ustaz? Boleh, boleh. Baik, jangan ke mana-mana, teruskan bersama dengan kami pastinya dalam slot menengah rendah. Kita dah belajar dah tentang kelebihan qiyamul Lair, apakah cara niat qiyamul Lair. Dan sekarang kita nak tahu juga apakah teori dan amali untuk kita tunaikan solat tahajud. Sebab ada orang dah tahu tapi sesetengah dari kita tak tahu lagi. Jangan pening-pening sebab hari ini untuk segmen ini kita nak belajar tentang teori dan amali bersama dengan ustaz kita iaitu Ustaz Muhammad Amri Mat Hussein. Okey ustaz, macam mana ya. amali dan teori Kiamul Lail ni Ustaz. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Luqman. Uh, teori dan amali untuk Kiamul Lail kita. Antaranya teori kitanya selepas solat insya'at tu malam lah. Biasanya malam. Sepertiga malam. Itu yeah. Sepertiga malam. Dan untuk kita bangun Kiamul Lail ni kita kena tidur sekejap. Walau sebentar-sebentar. Tidur sekejap, bangun. Sama ada kita nak bangun pukul 1, pukul 2. Sepertiga malam paling-paling cantiknya pukul 3 pagi. Lah. Hmm. Pukul 3 pagi. Dan kita ikut urutan-urutan kita punya zikir ataupun solatnya. Yang pertama sekali kita mulakan dengan solat sunat tahajud. Solat sunat tahajud yang mana kita laksanakan solat sunatnya dengan dua rakaat. Usalli sunat tahajud rakaat ini lillahi ta'ala. Dengan dua rakaat bacaan-bacaan dalam solatnya macam biasa kita baca surah Fatihah yeah. dan juga dimula ada di apa ni diikuti dengan surah Al-Kafirun. Sujud, kemudian uh, rukuk, sujud dan yeah. juga dah semua bangun semua tu kita terus baca seperti biasa surah Al-Fatihah dan surah uh, Al-Ikhlas sampai tahiyat akhir dan kita berdoalah kepada Allahu Subhanahu Wa Ta'ala Itu yang pertama Yang yeah. keduanya diikuti Dia tak susun Ulama' tidak menyusun secara khusus Apa solat yang kita uh, Kena laksanakan selepas tahajud Tak susun uh, secara detail Jadi kita ikut urutannya Kalau ikut urutan selepas solat tahajud itu Kita solat sunat hajat Ya biasa gitu itu dah yeah. Solat sunat hajat mm -hmm. Solat sunat hajatnya macam mana agak-agaknya mm -hmm. Solat sunat hajat Yaitu yang mudah. kita lanya, niat Ustaz ya ha, ni Sahaja ada. aku solat sunat hajat Dua rakaat ha, kerana dua... Allah Ya mudah sangat Melayu pun boleh sebab niat tu boleh Betul. Kecuali baca-bacaan uh, Rukun Qawli itu Kena baca bahasa Arab Betul. lah nah, Sahaja aku solat sunat hajar mm -hmm. Diikuti dengan solat sunat taubat yeah. Sama mm -hmm. juga dua rekaan mm -hmm. Dan kalau kita nak tutupnya dengan cantiknya Ikut urutan selepas tahajud Kita zikir, kita baca doa Kita baca Quran kemudian kita teruskan solat sunat hajat yeah. kemudian teruskan solat sunat tabat dan seterusnya kita nak panjang lagi masa ataupun kita mungkin pagi sempat lagi kita ukur solat sunat tasbih ah ha, solat sunat tasbih sahaja pun dah ambil masa lebih kurang 1 jam betul ah dia lama 300 dengan, tasbih ustaz hmm saya. 300 kali tasbih itu kita boleh buat 2 rakaat ah uh, 2 rakaat dua salam ataupun 2 rakaat satu salam dengan 300 itu pun dah ambil masa sejam dan selesai saja solat sunat tasbih mm hmm kita tutup dia dengan solat sunat witir juga dengan dua rakaat. Jadi selesai untuk a uh, qiamul lail kita pada hari tersebut. Jadi kita nak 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 imbas ataupun kita nak ulang-ulang uh, bacaan kita uh, dengan ayat doa Rasulullah. Kita minta uh, apa ni murid kita yang ada dalam dalam siaran kita pada hari ini silakan jika ada boleh baca. Okey siapa nak bantu ustaz? Ha, siapa staz? nak baca? Ah macam angkat tangan Farah, ah, Farah angkat tangan. Okey, silakan Farah. Ayat-ayat ni, ayat doa ni. Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Inna fi khalqis wal ardhi wa ikhtilaafil laili wan nahari laaayatili ulil albab. Ah, tadi Nurin sekarang ni Farah bacanya. Sangat baik. Maksud dia apa Farah agak-agaknya? Maksudnya sesungguhnya pada kejadian langit dan bumi dan ada pertukaran malam dan siang ada tanda-tanda kekuasaan Allah bagi orang yang berakal. Okey, lima bintang buat Farah. Ya, terima kasih Farah. man ada nak apa nak ulas bacaan Farah tadi? Boleh. Man, Saya ya. suka dengar, Ustaz, sebab hmm. suaranya sedap, sedap, panjang pendeknya bagus. Hmm. Kan Ustaz? Kan? Ya, betul. Hmm. Okey, satu je Ustaz nak ulas ya hmm. untuk Farah ni. Untuk kita bersama lah. Yeah. Ya, kalau innafi itu, wajibul ghunnah tu kita kena dengunglah sikitlah inna fi kholqis sama inna fi ha, panggil wajibul gunah ya dengung sikit farah ya? dan juga para apa ni apa ni nurin adam dan juga safar ingat ha kalau wajibul gunah itu kena dengar. inna fi inna fi ha, dengung sikit ha itu kemudian kita lihat amali seterusnya apa kita amalan kita untuk a untuk kiamat lail ni kita kena berazam untuk kita kiamat ya, antara hadis Rasulullah SAW. Itu sebab di awal tadi kita sebut niat saja itu pun kita dah dapat pahala. Sebagaimana hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Berazamlah. Ha, Berazamlah untuk bangun malam bagi melakukan ibadat sebab sabda Rasulullah Rasulullah kata apa man ata firasha wa huwa wa huwa ha ni tengok wa huwa wa huwa yanwi an yaquma yusalli an siapa sesungguhnya yaquma mendirikan an yaquma yusalli min al-lail fa ghalabathu ayna hatta asbaha hatta asbaha kutiba lahu ma nawa wa kana nawmuhu sarqatan alayhi min rabbih azza wajal. nabi kata apa nabi kata sesiapa yang berniat ya man ata Firashah? siapa yang berniat wa huwa yanwi yang berniat an yaqumu yusalli berniat dan ha, itu untuk qiyam lalu dia tertidur lalu tertidur sehingga pagi maka baginya pahala niatnya dan tidurnya ialah suatu serakah daripada Tuhan azza wajal itu daripada hadis Mari kita kena berazam untuk melaksanakan qiyamul lail ni ada kawan-kawan kita yang bacakan hadis ni Ah, Okey. Kita ah, okay. Safarina, safarina, Ustaz. Ya Allah, bagus apa senyum. Okey, senyum sampai ke telinga. Ha, bagusnya. <laughs> Comel. Silakan Safarina. Bismillah. <laughs> Man ata firasa wa huwa yanwi an yaquma yusalli min al aynahu hatta asbah. kutiba lahu ma nawa. Fakanna nawmuhu sadaqah. Alayhi mirabbi lima bintang untuk Safarina. Terbaik Safarina. Terbaik Safarina. Bacaan hadis, matan bacaan matan hadis dengan betul, maksudnya dengan betul. Okay, terima kasih Safarina. Itu amalan yang kita laksanakan dan kita kena berazam, betul-betul berazam untuk melaksanakan kiamul lain. Seterusnya, amalan antara amalan kiamul lain yang pertama disebut di ulang tadi iaitu kaifiat dan cara untuk kita solat sunat tahajud ya antara niatnya usolli sunnatat tahajjud rakaataini Taala boleh tak sambung ya ada sini yang boleh sambung cara-cara kita, uh, kita nak solat sunat tahajjud ni silakan jika ada kaifiat cara-cara kita nak solat sunat tahajjud ha ada tak ada ada okey siapa ha, yang tahu ha, ha, ha okay. safarina, safarina lagi silakan oh, safarina terbaik safarina terbaik safarina Nasib tak bilang di Islam Al Fatihah dengan surah Al Kahfirin. Yang pertama okay surah yang pertama surah Al Fatihah dan Al kafirun berapa rakaat? Dua rakaat. Dua rakaat. Terima kasih Safarina lima bintang lagi untuk Safarina. Okay, niat, saling suntet tahajud rakaat ini Lillahi taala dimulakan rakaat pertama itu baca Fatihah dan juga diikuti dengan surah. Al-Kafirun dan yang kedua Al-Fatihah dan surah Al-Ikhlas. Mudah, sangat-sangat mudah dan sangat-sangat uh, digalakkan untuk kita melaksanakan uh, solat sunat tahajud ini. Kemudian kita lihat uh, niat uh, dah selesai untuk kaifiat solat sunat tahajud ini. Kita terusnya kita dalam tu juga kita ada zikir, kita berzikir kepada uh, dengan mengingati Allah sebagaimana zikir yang dianjurkan. Subhanallah والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر يا سبوما حسب ربي جل الله ما في قلبي غير الله Nur Muhammad sallallahu La ilaha illallah Muhammad Rasulullah Alhamdulillah zikir Boleh Ustaz, ya? Insya Allah. InsyaAllah mudah -muda. Tenang, Tenang rasa Ustaz Tenang jiwa ya? kita ya Mendengar zikir daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, baik Ustaz Kita pun sudah berada di penghujung rancangan Uh, mungkin ada sedikit uh, rumusan ustaz untuk segmen kita kali ini okey uh, saya nak rumuskan saya nak rumuskan uh, tentang segmen kita pada kali ini program kita pada hari ini yang pertama sekali kita berazamlah berniatlah dengan bersungguh-sungguh untuk kita bangun kita lail, bangun malam untuk kita beribadah kepada Allah. Laksanakanlah ibadah-ibadah yang telah digariskan, yang telah disusun oleh ulama-ulama terdahulu dengan solat sunat tahajud, solat sunat taubat, solat sunat hajat, solat sunat solat sunat witir dan sebagainya, agar kita ini jiwa rasa tenang dan diberi keampunan oleh Allah dan juga ditempatkan ke dalam syurga Allah mudah-mudahan dan zikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan mengingati Allah ini sebagaimana kita berzikir kepada Allah yang kita uh, biasa kita zikir selepas solat subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar hasbi rabbi jallallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu itu antara zikir-zikir yang boleh kita yang kita boleh alunkan untuk selepas kita solat selepas kita Uh, solat selepas kita solat sunat tahajud solat sunat taubat kita berzikirlah kepada Allah dan berdoa kepada Allah dan di situ juga kita disunatkan untuk membaca al-Quran itulah rumusan dia baik terima kasih ustaz dan bagaimana ustaz menilai prestasi murid kita hari ini ustaz okay. prestasi murid kita ni sangat baik rata-ratanya mm -hmm. semua dapat A+ lah A+, A, A terbaik okey tepukan ha. untuk diri sendiri bukan senang ya nak dapat A+ dapat A+ dan di mana ya. juga murid-murid kita ustaz boleh dapatkan latihan pengukuhan dia boleh dapatkan di portal Hotel uh, Delima, betul Potel ke Ustaz? Hotel Delima, ya betul. Okey, baik. Delima. Jadi kepada murid-murid yang berada dalam talian maupun yang menonton di rumah, boleh pergi ke Hotel Delima untuk dapatkan latihan pengukuhan. Baik, terima kasih sekali lagi kepada juru bahasa isyarat kita, Cikgu Azliana Mahshuri dan juga kepada Ustaz kita, Ustaz Muhammad Amri Mat Hussein. Dengar cerita Ustaz, kita ha? nak tutup dengan zikir. Betul ke Ustaz? Betul, betul. Baik, jom kita dengarkan baik, zikir baik. dari Ustaz dan juga murid-murid kita. Jangga. سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله أكبر حسبي ربي جلّ الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلّى الله، حسبي ربي جلّ الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلّى الله، نور محمد صلّى الله،